warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina ni'matal iman wal islam والذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Yang berbahagia dan dikasihi ashabul fadilah wal imam, pegawai serta ahli-ahli jawatan kuasa Masjid Al-Huda Kelang Lama, Kulim Kedah Darul Aman, yang diraikan tuan-tuan guru, para asatizah yang saya hormati lagi saya kasihi, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin serta hadirat, adik-adik juga anak-anak sekalian. Kita panjatkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang dengan limpah kurnianya sekali lagi Allah Subhanahu wa taala mempertemukan kita di dalam rumahnya, yang juga majlis ini merupakan majlis ilmu yang dikunjungi oleh para malaikat Allah, juga makhluk jin. Sama-sama kita juga ada jin yang umurnya lebih panjang dari kita. Jin ada yang umur 500 tahun, jin ada yang umur 300 tahun. Kita yang main malam ni paling panjang umur orang. Kita katalah ada yang dalam majlis kita malam ni yang 80 dekat tu ya. Tapi jin umur dia panjang-panjang. Jadi bersama-sama kita juga ada malaikat-malaikat dan juga ada jin. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita iman Islam sehingga kepada hembusan nafas yang terakhir. Amin ya rabbal alamin. Jadi pada malam ni nak ajak semua yang hadir untuk baca sepotong ayat Al-Quran. Satu ayat saja, ramai-ramai ikut saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Shadaqallahul azim. Ayat yang kita baca, saya yakin sudah pun menjadi amalan tuan-tuan sekalian, sebab ayat itu berada di dalam surah Al-Mulk, ayat yang kedua. Surah Al-Mulk selalu dibaca oleh bapa-bapa, ibu-ibu sekalian tiap-tiap malam sebelum tidur, sebab dianjurkan dan disunnahkan di dalam sunnah Nabi SAW
suruh kita baca surah tersebut, karena surah tersebut di antara fadilah atau kelebihannya, dia akan selamatkan kita daripada siksaan kubur. Surah apa? Surah Al-Mulk. Di antara fadilat, kelebihan atau keutamaan dia, Nabi kata boleh menyelamatkan kita daripada disiksa dalam kubur. Sebab siksaan kubur ini amat dahsyat, sehingga Nabi mengajak sahabat-sahabatnya sekaligus mengajak kita semua umat baginda untuk berdoa. Allahumma inni a'udzu bika min 'adzabi jahannam wa a'udzu bika min 'adzabil qabri wa a'udzu bika min fitnatil masiihid dajjal wa a'udzu bika min fitnatil mahya wal mamat. 4 perkara Nabi minta lindung dengan Allah. Dalam sebuah hadis menyatakan bahawa Nabi ajak doa tersebut pada para sahabat seperti mana Nabi mengajar sahabat-sahabat menghafal surah-surah yang pendek dalam Quran. Contoh surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Doa tadi pun 4 perkara Nabi minta lindung. Allahumma ya Allah, inni a'udzu bika, sesungguhnya aku mohon berlindung denganmu, min 'adzabi jahannam, daripada azab neraka jahannam. Pertama. Yang kedua, wa a'udzu bika min 'adzabil qabri, ya Allah, aku mohon berlindung denganmu daripada azab kubur. Menunjukkan bahawa dalam kubur ada azab. Yang ketiga, wa a'udzu bika min fitnatil masiihid dajjal, dan aku mohon berlindung denganmu daripada fitnah dajjal. Sedengarlah dajjal, orang dajjal, dia punya sebutan yang betul. Kita sebut apa? DJ yang luarnya dulu-duluan Dajjal. Pokoknya ada dalam hadis. Wa a'udzu bika min fitnatil mahya wal mamat, dan aku mohon berlindung denganmu daripada fitnah semasa hidup dan fitnah semasa mati. Jadi doa tu kita kena amal. Sebab kita nak duduk dalam kubur, tak tahu lama mana. Orang yang telah meninggal sebelum kita 50 tahun dah contoh, duduk dalam kubur, tak tahulah macam mana keadaan mereka dalam kubur. Sebab dalam hadis ni Nabi minta lindung daripada apa? Daripada siksa kubur. Kita mati, so semua akan dimasuk ke dalam kubur. Tak tahu lama mana pula nak duduk dalam alam kubur. No, 50 tahun ke, 100 kan, 200 tahun ke, 1000 tahun lagi ke, baru nak kiamat, baru nak dibangkitkan kembali ke alam mahsyar, tak tahu bila. Justru itu Nabi ajak sungguh-sungguh doa itu kepada para sahabat, macam Nabi mengajak sahabat-sahabat menghafaz surah-surah yang pendek. Apa dia 4 perkara tadi? Allahumma inni a'udzu bika min 'adzabi jahannam. Ya Allah, aku mohon berlindung denganmu daripada azab neraka jahannam. Itu di akhirat itu. Wa a'udzu bika min 'adzabil qabri. Belum dibangkitkan di alam mahsyar, di padang mahsyar, di hari kiamat pula. Sebelum tu kita duduk mana? Mati, duduk dalam kubur.
Ya Allah, aku mohon denganmu perlindungan, lindunglah aku daripada siksa kubur. Masya Allah. Yang ketiga, aku berlindung denganmu daripada apa? Fitnah Dajjal. Yang keempat, aku mohon berlindung denganmu daripada fitnah kehidupan dan fitnah kematian. Okey. Kita balik kepada ayat yang kita baca tadi. Ayat yang kedua daripada surah Al-Mulk. Allah berfirman, Alladzi, dialah Tuhan yang, itu maksud Alladzi, dialah Tuhan yang khalaqa, yang telah pun menciptakan. Dia beritahu kepada kita dalam ayat ini, dialah Tuhan yang telah menciptakan. Ciptakan apa? Yang pertama, khalaqal mauta. Dialah Tuhan yang telah pun menciptakan akan kematian. Lepas itu sama dia, wal hayata, dan dia juga lah Tuhan yang telah menciptakan akan kehidupan. Bila Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan dalam ayat ini dialah Tuhan yang telah menciptakan kematian dan dia juga Tuhan yang telah menciptakan kehidupan, jelaslah kepada kita bahawa mati dan hidup adalah merupakan makhluk Allah. Mati dan hidup merupakan apa? Makhluk Allah. Macam mana Allah Ta'ala ciptakan makhluk dia, langit, makhluk Allah yang terbentang luas di atas kepala kita, yang di sana terdapat bintang-bintang dan cakrawala, yang terdapat orbit-orbit dan galaksi-galaksi. Siang hari kita akan dapat melihat awan yang berlarak di langit, kadang-kadang berwarna putih gebu seperti kapas, makhluk Allah. Kadang-kadang awan yang berarak hitam yang menggerun dan menakutkan. Kadang-kadang kita dapat lihat awan di langit sana berwarna biru. Wa ma baina as-samaa'i wal ardh, dan perkara-perkara barang-barang yang terdapat di antara langit dan bumi merupakan makhluk Allah. Mai ke muka bumi ini pula kita adalah makhluk Allah, manusia. Banyak mana manusia ada atas muka bumi dah ni, statistik mencatatkan bahawa manusia yang sedang hidup melata di atas muka bumi sekarang ini melebihi 7 bilion umat manusia. Berapa bilion? 7 bilion. Makhluk. Di atas muka bumi ini terdapat binatang-binatang daripada sebesar-besar binatang sampai sehalus-halus makhluk, sampailah kepada kuman-kuman dan virus yang tak dapat kita lihat dengan mata kasar, melainkan dilihat dengan alat mikroskop yang canggih. Makhluk Allah. Pergi pula ke dalam laut pula, Masya Allah, laut yang terbentang luas, laut dalam dan laut cangkat. Masya Allah, di dalam lautan pula terdapat beribu-ribu jenis kehidupan yang menjadi makanan utama kepada umat manusia yang berjumlah 7 bilion di atas muka bumi ini. Siapa cipta? Allah penciptanya. Maka Allah yang mencipta itu dipanggil Khaliq, pencipta. Kita dipanggil apa? Makhluk, benda yang dicipta. Jadi Allah itu isim fa'il, kita isim maf'ul. Allah menjadi pencipta, kita menjadi benda ataupun alat yang dicipta. Di dalam ayat tadi Allah kata apa? Alladzi khalaqal mauta. Dialah Tuhan yang telah pun menciptakan kematian.
Maknanya mati itu juga adalah merupakan makhluk Allah macam kita. Maka malam ni kita membicarakan tentang mati. Kita terlahir ke alam dunia dengan satu cara. Nak tulis bagi boleh share kata-kata tersebut. Kita terlahir ke alam dunia dengan satu cara. Akan tetapi kematian menjemput kita dengan beribu-ribu cara. Kita terlahir ataupun dilahirkan ke alam dunia dengan beberapa cara. Satu cara. Siapa dia? Mak kita beranak mereka kita melahirkan ke kita alam dunia ini. Satu cara lahir ke alam dunia dengan sebab diperanakkan oleh ibu kita. Tetapi 7 bilion umat manusia mati dengan berbagai-bagai cara. Ada orang mati kena tembak, bom tembak mati. Ada orang mati kena bom dalam peperangan. Ada orang mati kena tikam dengan pisau ataupun dengan benda tajam. Ada orang mati kena pancung kepala. Ada orang mati jatuh bangunan. Ada orang mati jatuh dalam laut, lemas dalam sungai. Ada orang mati dulu-dulu ni jatuh telaga. Ada tak? Jatuh telaga. Masya Allah. Ada orang mati sebab kencing manis, potong kaki mati. Ada orang mati sebab serangan diri. Ada orang mati sebab kemalangan di lebuh raya ataupun di jalan raya. Ada orang mati kena batu ular. Ada orang mati kena sengat tuan. Ada orang mati kena ketit nyamuk denggi. Bila kena ketit nyamuk denggi dapat penyakit apa? Nyamuk Aedes kena penyakit denggi, masuk hospital, denggi berdarah 3 hari, mati di hospital. Masya Allah. Ada orang mati jatuh pokok. Ada orang mati kerana macam-macam jenis penyakit. Kita terlahir dengan satu cara, akan tetapi mati menjemput kita dengan beribu-ribu cara. Jadi kita mengharapkan Allah Subhanahu wa ta'ala matikan kita dalam keadaan yang terbaik dan barakah. Amin ya rabbal. Sebab itu tadi dalam semayang kita lepas solat saya baca doa yang diajar oleh Nabi yang pernah saya bawa kat doa tersebut untuk bapa-bapa, ibu-ibu sekalian. Allahumma barik li, Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Ya Allah, Engkau anugerahkanlah keberkatan untukku semasa mati, dan Engkau anugerahkanlah keberkatan untukku setelah kematianku. Nabi suruh baca berapa kali? 25 kali setiap hari. Masa mana Ustaz? Masa mana pun tak apa, asalkan dalam sehari semalam 24 jam tu baca berapa kali? 25 kali. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Kalau kita ulang sekaligus saja 25 kali, tak sampai pun 3 minit. Lama tak? Lama kan tak lama? Tak lama saja. Tapi nak buat tu walaupun 3 minit, Masya Allah. Berbanding dengan apa? Dengan kita baca WhatsApp berapa jam. Betul tak bang? Jadi saya pesan kat diri saya,
Dalam waktu yang sama saya pesan kepada ibu-ibu, bapa-bapa kalian semua, jangan pandang remeh dan ringan doa tersebut, sebab kita nak kita mati dalam keadaan yang barakah. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Jangan lupa. Nabi kata siapa baca doa tu sehari semalam 25 kali, tiba-tiba dia mati. Mati di mana? Mati ala firashihi, di atas katil dia. Mati di mana? Mati tempat tidur dia. A'tahu Allahu ajra syahidin, niscaya Allah anugerahkan untuknya pahala orang mati syahid. Masya Allah. Pahala orang apa? Pahala orang mati syahid dengan membaca doa tersebut sehari semalam. Berapa kali? 25 kali. Jadi kamu terlahir, kita terlahir ke alam dunia dengan satu cara, dan kematian menjemput kita dengan beribu-ribu cara yang kita tak sangka-sangka, seperti mana apa yang berlaku pada 2 minggu yang lalu. Apa dia berlaku 2 minggu lalu tentang kematian? Peristiwa terhempasnya sebuah kapal terbang di Elmina. Tahu dah Elmina? Elmina di Shah Alam, dekat Katrina ada Elmina. Pesawat peribadi itu dinaiki oleh 8 orang termasuk pilot dan co-pilot, 6 orang penumpang. Jam 2:08 petang. Jam berapa? 2:08 petang. Take off. Mula terbang di lapangan terbang antarabangsa Pulau Langkawi. Dijangka mendarat di lapangan terbang Sultan Abdul Aziz di Subang Airport jam 2:48. Terbang jam berapa? 2:08. Dijangka mendarat 2:48. Berapa minit? 40 minit saja. Sedangkan jarak antara 2 tempat tersebut 1063 kilometer. Daripada lapangan terbang antarabangsa Pulau Langkawi di Kedah Darul Aman sampai ke lapangan terbang Sultan Abdul Aziz di Subang Airport 1063 km. Dalam sempatan masa yang begitu pendek dan singkat, 40 minit sampai. Pada jam 2:47 minit, seminit sebelum mendarat, telah mendapat isyarat dan arahan untuk boleh mendarat. Berapa minit? Seminit sebelum. Seminit sebelum, dengan kelajuan yang begitu dahsyat punya pantas, dapat kebenaran dan arahan boleh mendarat. Tapi pada jam 2:48 minit lepas tu yang dijangka mendarat, tak mendarat. 3 minit selepas itu pada jam 2:51 petang, satu letupan besar yang menggerunkan dan menggegarkan telah berlaku di Elmina. Rupanya kapal terbang tersebut telah pun terhempas. Dari segi logik akalnya, jet yang selaju duduk di udara dia akan aksiden dengan apa? Kapal terbang dengan kapal terbang, ataupun dengan pesawat lain, ataupun dengan helikopter dan seumpamanya, kenderaan udara. Akan tetapi Allah kata apa dalam ayat ini? Allazi khalaqal mauta, dialah yang telah menciptakan kematian. Kapal terbang itu terus menjuna, aksiden dengan apa?
aksiden dengan sebuah kereta dan sebuah motosikal di atas lebuh raya. Siapakah yang mencipta kematian tersebut? Siapakah yang mencipta kematian tersebut? Huwallah, dialah Allah. Sebab itu Allah kata pada dalam ayat kita, alladzi khalaqal mauta, dialah Tuhan yang telah pun menciptakan akan kematian. Masya Allah. Tiba-tiba saja motor di bawah ni dengan kereta, dia rempuh oleh jet tersebut, mati keseluruhan orang. Keseluruhan orang 10 orang. Allah yang telah menciptakan kematian, macam-macam bentuk dan cara kematian. Bila berlaku kemalangan seperti itu dan perkara tersebut, Masya Allah, meletup, terbakar dia. 10 orang mati. Nak kenal macam mana mayat? Ada yang tinggal kepala saja, kepala pula hanui. Masya Allah. Ada yang jumpa badan saja, kepala tak ada, badan pun hanui. Masya Allah. Ada yang jumpa kaki saja dan ada yang jumpa tangan saja. Nak kenal macam mana pula 10 orang mayat tu nak hantar balik kampung dengan teknologi ilmu moden, iaitulah ilmu DNA. Didapati lebih dari 200 jepisan-jepisan yang mayat itu. Maka pakar-pakar DNA telah mengesan ini mayat siapa, ini mayat siapa, sedangkan semua dah hangus hantung terbakar. Alladzi khalaqal mauta, dialah Tuhan yang telah pun menciptakan kematian dalam cara sedemikian rupa. DNA tempat kesan, sedangkan masa daripada duduk atas kapal bambu dan lagi apa? Dan lagi apa? Dan lagi selfie. Ambil gambar, tangkap, hantar pergi ke adik-beradik. Ambil gambar, tangkap gambar, hantar pergi ke kawan. Dan lagi post. Masya Allah. Sebab tu bila berlaku peristiwa tersebut, dan orang dapat pulang gambar mereka duduk dalam apa? Duduk dalam pesawat tersebut, menunjukkan dalam tempoh tak sampai 1 jam 40 minit mati. Siapa yang menciptakan kematian? Allah. Alladzi khalaqal mauta, dialah Tuhan yang menciptakan kematian. Kemudian wal hayata, dialah juga Tuhan yang telah menciptakan kehidupan. Allah Ta'ala sebut apa dulu? Allah Ta'ala sebut apa dulu? Sebut mati dulu ke hidup dulu? Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut mati dulu, kemudian baru sebut hidup. Sebab apa? Sebab kita dulu ni mati, kita dulu ni tak hidup, kita dulu ni tak ada pun. Kemudian Allah Ta'ala bagi kita hidup. Mula-mula apa dia? Tak ada kepada ada, daripada mati kepada hidup, kemudian daripada hidup kepada mati, kemudian daripada mati hidup balik. Masya Allah. Jadi ingat dia, Allah kata Allah menciptakan kematian, kemudian menciptakan kehidupan. Mati dulu baru hidup. Dulu kita mati, tak ada pun hasil perkahwinan mak dan ayah kita melalui hubungan kelamin antara seorang suami dan seorang isteri, seorang bapa, seorang ibu, ayah dengan mak kita. Maka daripada pancaran mani, daripada sulbi bapa kita itu, di dalam satu titis mani itu terdapat beribu-ribu binatang yang hidup. Binatang itu di dalam istilah biologi disebut sebagai sperma. Disebut sebagai apa?
sperma diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, bahasa Malaysia, ulat benih. Kita dapat lihat dalam satu titis mani. Nak cerita tentang kehidupan manusia daripada tak ada, daripada mati kepada hidup. Mula main daripada air mani, sains 1400 tahun yang lalu Allah Ta'ala dah ajarlah ilmu biologi penciptaan manusia. Masya Allah. Hal ada 'ala al-insan hin min ad-dahr lam yakun syai'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Sesungguhnya kata Allah, kami telah menciptakan manusia itu min nutfatin, daripada setitis mani. Setitis mani yang macam mana? Amsyajin, setitis mani yang bercampur. Pakar-pakar sains perubatan moden kaji ayat tersebut. Setitis mani yang bercampur. Bercampur apa? Dia pun kaji. Tengok dengan mikroskop dalam air mani itu ada apa? Tengok, Masya Allah, merenyut, tahu merenyut. Punya banyak ulat benih yang disebut sebagai sperma tadi. Dalam bahasa Arab disebut al-khalaya. Dalam bahasa Arab disebut apa? Al-khalaya. Maka dia masuk dalam rahim mak kita. Kemudian bercampur dengan apa? Bercampur dengan telur benih betina. Ulat benih jantan bercampur amsyajin, bercampur dengan telur benih betina yang disebut sebagai ovary. Berlakulah persenyawaan di antara sperma dengan ovary, Masya Allah. Kemudian daripada air mani yang bercampur tadi bertukar menjadi alaqah, segumpal darah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Allah yang telah menciptakan manusia daripada segumpal darah. Tak hidup ni. Air mani campur dengan telur benih jadi segumpal darah. Kemudian daripada segumpal darah melalui satu proses dan mengambil masa yang tertentu ditukar jadi daging mudghah, seketui daging. Daripada seketui daging pula dia jadi lagi satu proses penciptaan manusia dalam rahim mak kita, dia jadi apa? Izama, jadi tulang. Masya Allah. Mana satu peringkat lagi, fakasawna al-'izama lahma, maka kami salut, kata Allah, kami badut tulang-tulang tadi dengan apa? Dengan daging. Sebelum sampai tulang ada apa lu di luar? Tulang kita dibadut oleh apa? Oleh daging. Masya Allah. Kita nak dapat tulang paha kita kena potong apa? Potong daging dulu baru dapat apa? Baru dapat tulang. Allah cerita dah fakasawna lahma 'izama, maka fakasawna 'izama lahma, kami pun badut, kami salut tulang tadi dengan daging. Masya Allah. Sampailah kita cukup 120 hari dalam rahim perut mak kita, 4 bulan. Maka Allah Ta'ala pun tiupkan roh ke dalam janin yang sudah pun mula lengkap penciptaannya 120 hari, 4 bulan dalam perut. Sebab tu masa mula mengandung hari pertama sampai hari 100 perut tak muat lagi. Kau pelan besar. Cukup 120 hari dia mula apa? Dia mula bergerak. Lutut dia tendang kono, siku dia sigung kono, mak dia duduk tidur, dia duduk melawak dengan mak dia. Lepas tu isteri kita pun ambil tangan suami dia. Dia kata, abang cuba tak dengan tangan, tak sebelah ni. Dia pun pegang tangan kita, isteri kita ni, kita tak ni. Dia kata, abang tunggu saat sekian kita bergerak.
Duk tak sampai seminit dia bergerak semua. Pasal apa? Allah Subhanahu wa taala tiup roh, bermakna Allah telah menganugerahkan dan menciptakan kehidupan untuk janin tersebut. Sebelum tu dia mati ke dia hidup? Mati. Allazi khalaqal mauta, dialah Tuhan yang telah menciptakan kematian, dan wal hayata, dan dialah juga Tuhan yang telah menciptakan apa? Kehidupan. Allah Ta'ala sebut mati dulu baru sebut hidup. Jadi ingat, tulis lagi satu kata-kata saya nak bagi malam ni sebelum kita berhenti. Boleh kongsi kata-kata ni. Hidup akan membuat kita dimatikan. Apa dia? Hidup ni akan membuat kita dimatikan. Dan matilah yang buat kita dihidupkan. Ulang balik. Apa nak nampak ni? Nak balik pun tak boleh, hujan. Nak balik pun apa? Tak boleh, hujan. Saya ulang. Apa dia? Saya apa? Saya ulang. Pak Cik pergi tulis, saya nak ulang. Tahu tak kata siapa saya ulang? Tahu tak siapa kata saya ulang? Tahu tak apa yang nak buat tak tahu? Okey. Hidup akan membuat kita dimatikan. Sebab kita hidup ni satu hari kita mati sampai ajal. Dan matilah yang membuatkan kita dihidupkan. Kalau kita hidup, Allah Ta'ala akan matikan kita sampai masa dia mati. Mati hidup dalam kubur 10 tahun, 20 tahun, 50 tahun, 10 tahun, Allah Allah. Berlaku hari kiamat, kemudian tiup sangkakala yang kedua. Hidup balik untuk dikumpulkan di mana? Di padang mahsyar untuk hidup selama-lamanya di akhirat. Hidup akan membuat kita dimatikan, dan matilah yang membuatkan kita dihidupkan. Maka doalah supaya kita dimatikan dalam iman Islam dan husnul khatimah, dan dihidupkan kembali, dikumpulkan di bawah panji-panji dan bendera La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Untuk mengakhiri dan menutup kuliah pada malam ni, saya minta izin 5 minit lagi. Boleh ke tak boleh? 5 minit. Tulis ucapan dan kata-kata Jalaluddin Ar-Rumi. Siapakah Jalaluddin Ar-Rumi? Jalaluddin Ar-Rumi adalah seorang ahli sufi yang terkenal. Seorang ahli sufi yang terkenal yang bernama Jalaluddin Ar-Rumi berkata, mati tanpa cinta. Mati tanpa cinta adalah kematian terburuk dari segala kematian. Saya ulang. Tulis. Tak tulis dia lupa. Balik lagi. Dia teringat nak ulang balik kata-kata tu, nak bagi tahu kat isteri dia, tapi dia tak main. Dia apa? Memori dia tarik kok mana cara pun dia tak main. Masya Allah, sayang, dia kata lupa. Nak bagi tak lupa, tulis elok supaya balik lagi boleh kita buat perkongsian ilmu di malam hari yang mulia ini. Hantar pergi kat kawan kita yang sedang bertugas di Simpang Jeram. Yang sedang bertugas di mana? Simpang Jeram. Kawan kita yang sedang bertugas di Pulai, Simpang Jeram dan apa? Pulai. Tahu tak Simpang Jeram di mana? Pulai di mana?
Pasal apa Ustaz Sobri sebut simpang jeram dan pulai? Pasal apa? Kita baru saja menghadapi PRN di Kedah dan 6 buah negeri. Ini PRK di mana? Di Johor. Daripada tugas di sana no. Kawan kita ataupun hantar kata-kata ni pergi ke anak kita yang sedang bekerja di Putrajaya. Hantar ke kawan-kawan kita hak dulu-dulu ni sama-sama belajar dekat Universiti Malaya dah ni, dia duduk di Kelantan. Hantar pergi dia kata-kata ni. Apa dia? Mati tanpa cinta adalah mati terburuk dari segala kematian. Sebab itu kita dalam hidup kita, Nabi ajak kita satu doa. Doa supaya cinta Allah. Saat-saat nak mati, sahabat-sahabat rindu nak mati sebab apa? Sebab rindu untuk bertemu Allah. Mati dalam cinta. Rindu untuk ditempatkan roh mereka bersama dengan para nabi dan para rasul, para awliya dan para muttaqin, para syuhada. Mati karena cinta. Justru itulah Jalaluddin Ar-Rumi, seorang sufi terkenal, berkata, mati tanpa cinta adalah kematian terburuk dari segala kematian. Maka untuk mati dalam cinta Allah, untuk mati dalam cinta Rasul, mati agar Allah Ta'ala kumpulkan roh kita bersama dengan roh-roh al-muttaqin, roh para asyuhada, roh para awliya. Nabi ajak kita doa supaya kita sentiasa punya rasa cinta dalam hati. Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuni hubbak. Ini doa untuk malam ini. Apa dia? 3 permintaan Nabi minta dalam doa ni. Apa dia? Yang pertama, Allahumma inni, ya Allah, sesungguhnya aku as'aluka hubbak, aku memohon, aku meminta kepadamu akan cintamu. Masya Allah. Nabi sendiri berdoa minta supaya Allah Ta'ala anugerahkan kepadanya untuk cinta terhadap Allah sendiri. Allahumma inni as'aluka hubbak, ya Allah, sesungguhnya aku mohon, aku minta kepadamu agar aku cinta kepadamu. Yang kedua, wa hubba man yuhibbuk, dan aku mohon kepadamu ya Allah supaya aku cinta terhadap orang-orang yang menyintaimu. Siapa dia? Para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, cinta Allah. Para rasul, para anbiya, para nabi, para awliya, para wali-wali Allah, para al-muttaqin, hamba-hamba Allah yang bertakwa, para syuhada, orang-orang yang berjuang sampai mati syahid. Kenapa? Karena cinta Allah. Wa hubba man yuhibbuk, dan aku mohon kepada Allah supaya aku sentiasa cinta terhadap orang-orang yang menyintaimu. Maka orang yang paling Allah Ta'ala cinta dan paling mencintai Allah siapa di dunia ini? Tidak lain dan tidak bukan ilah kekasih kita, junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita doakan dalam doa ini supaya kita cinta kepada orang-orang yang menyintai Allah, yaitulah yang pertama cinta terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta terhadap para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, cinta terhadap para aulia dan para mujahid yang berjuang untuk menegakkan agama Allah, cinta kepada para ulama al-amilin, ulama-ulama yang beramal dengan ilmu yang Allah anugerahkan kepada mereka. Permintaan dan permohonan kedua, yang terakhir, yang ketiga, Nabi minta doa apa?
wal amal alladhi yuballighuni hubbak, dan aku mohon kepadamu ya Allah, aku minta kepadamu ya Allah supaya aku cinta terhadap amalan-amalan. Aku cinta untuk melakukan perbuatan-perbuatan, amalan-amalan dan perbuatan-perbuatan yang dengan amalan-amalan dan perbuatan-perbuatan itu yuballighuni hubbak, menyampaikan aku menjadi seorang hamba yang cinta kepadamu. Masya-Allah. Kalau Nabi minta 3 saya ulang kali kedua untuk supaya tuan-tuan, abang-abang, bapak-bapak cantik-cantik dan untuk dijadikan amalan. Ikut saya, kita baca amalan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuni hubbak. Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuni hubbak. Sekali lagi, Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuballighuni hubbak. Supaya kita mati dalam keadaan kita cinta kepada Allah, kita mati dalam keadaan kita rindu agar Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan roh kita dengan para nabi dan para rasul, para aulia dan hamba-hamba Allah yang ditempatkan ke dalam syurga Allah. Mati dalam keadaan kita sedang rindu dan kasih serta gairah untuk melaksanakan amalan-amalan yang dengan amalan-amalan tersebut menyebabkan kita mencintai Allah. Moga-moga ilmu yang kita dapat pada malam ini menjadi ilmu yang bermanfaat untuk kita amalkan, sehingga kita semua, termasuk saya sendiri, Allah Ta'ala matikan dalam keadaan kita cinta untuk bertemu Allah. Cek balik, mati tanpa cinta adalah kematian terburuk dari segala kematian. Semoga Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur kita dalam iman dan Islam, menganugerahkan kekuatan kepada kita untuk terus berulang alik ke rumah Allah, ke majlis-majlis ilmu, untuk berkumpul dengan orang-orang yang soleh-soleh. Amin ya rabbal alamin. Cukup dahulu pertemuan untuk malam ini. Ibu bapa yang ingin ambil muqaddam, ambil di belakang sana, boleh berikan anak-anak, boleh berikan kawan-kawan. Ambillah ustaz bulan lepas, ambil lagi, tolong bagi orang baca, dengan sebab kita tolong sampaikan kepada mereka, kita akan mendapat pahala di sisi Allah, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wa salatan wa salaman ala rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal 'amala alladhi yuballighuna hubbak. Allahumma barik lana fil maut wa fima ba'dal maut. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum